the truth. Player appearance lets become change skin to the animal. We become a boar. Run, run, run! Sondol, sondol! Meletup! Sekali langgar meletup! Blast off! The hell? The hell is that? What the hell is happening? No! Get up, get up! What the hell are you doing, man? I'm just a cat, meow. Makan dia, makan dia, makan. Makan-makan terus meletup. Also, you too. Die. Gigit punggung. Kau nak lari mana, makcik? Makcik, kau nak lari mana, makcik? Tunggu. Oh, mak kau tak sempat nak makan bontot dia. Gigit bontot dah. Ui. Tik. Gigit bontot. Kau nak lari mana gila? Gigit bontot. Nyom. Gigit telur. Tak mati pun. Gigitlah betul-betul. Are you okay, buddy? Come on, buddy. Come on, wake up. It's already a morning. Alamak, matilah aku punya tuan. Ha. Kau nak lari mana? Tunggu kau. Gigit telur. Gigit. Tak mati lagi. Gila tau poli ni. Dah, mati dah. Mountain lion. Kau yang tembak ni eh. Mati kau. Makan. Makan. Tu makan dia kan. Siapa pula yang tembak tu? Kau keluar. Gigit. Nyam. Mau. Au. Lagi. Next. Seseorang tak nak keluar kereta ni asal. Takut mati. Luar ni tengah The Push Malaysia. Oh mak kau. Kau langgar aku je lah habau tu lah. Mangan. Ni gigit bontot mamat ni. Eh mamat. Gigit bontot. Rogol dia. Ni seko lagi. Rogol dia. Kau makan siapa gila? Sana lah. Ni mamat ni. Haa tu makan dia. Wow. German Shepherd. Oh German Shepherd lah. Canine takde canine. Haa ambil muka api pula mambang ni. Tak ada nak bunuh dia dah mati. Damn. Alamak silap orang. Fuck you. Haa. Ni makan dia. Rogol dia. Au. Makan. Tarik ini, gigit ini dia. Appearance. Oh, kau tendang anjing sampai hati kau eh. Ayam boleh bunuh orang. Alamak, dia masuk benda lain tu. Patuk kaki. Tak boleh. Patuklah kaki dia gila. Woo. Oi, main pijak dia. Ni makan dia. Ni makan dia. Ha. Gilat. Gilat bontot. Dah lah tik. Seksi gila awet ni tu. Apa jadi ni tu? Mati. Lama ada orang cakap Cina tu. Wow. Asal aku duduk diam tu? Boleh duduk diam? Kau ada nyata tak nak pakai? Mana polis ni? Tak ada pun polis. Oh mak kau. Kau pukul anjing gila. Kejam gila kau. Hey Mina. Oi jangan kejam lah. Jangan kejam terhadap binatang. Zalim tu. Bodoh bagi aku bangun lah gila. Oh sial. Ni makan dia. Aku kali kena. Sial tu. Gila lah kereta ni. Ni makan dia. Haa. Mabuk terus. Kena gigit kali mabuk terus. Alah comelnya. Oh mak kau. Kau bagi roket terus tu. Kejam gila kau. Kau datang sini. Tu bukan roket tu. Green launcher tu. Datang sini. Bodoh bunuh diri pakai bom. Oi. Kejam betul kau dengan binatang eh. Tu makan dia. Alamak. Kain kau terselak ah. Tu baru orang kata tip tu. Husky.
Ni baru best, Husky. Anjing kesukaan aku. Gila tu, mata dia biru tu. Kau siapa gila? Ah, tu makan dia. Ambil kau, cari pasal lagi. Mana aku punya polis semua dah tak nak buat kerja. Sia-sia je kau eh. Orang bayar kau mahal-mahal, tak nak buat kerja. Gigit bontot, tik tik tik. Wah, sorry lah makcik. Kau pakai seluar ketat tu, aku kena gigit kau tu. Siapa suruh pakai seluar ketat tu? Orang tak nak tengok lemak-lemak kau. Tak nak tengok. Wow. Michael Bay. Ah, keluar kereta, keluar. Keluar. Ben. Keluarlah membang. Tak nak keluar pula membang ni. Tahu takut. Tak ada weapon lah tu. Hi helicopter, I'm here. Helikopter pun tak nak datang kat aku tu. Ha, lari. Kau tunggu. Kau bunuh lelaki kau sendiri eh. Penat lah lari ni. Damn. Tak ada nak pergi dah pasti. Damn. Ha, kau nak pergi mana? Makan kau, bontot. Tasty meat, tight meat. Gigit. Kau makan apa ya? Kau makan telur dia? Bongok gila dia sondol telur. Anjing ni sangap tu. Sosek. Kau nak taser aku? Aku anjing. Aku bos korang. Korang tak boleh tembak aku. Beri kemanusiaan sikit. Jangan bunuh binatang. Jangan menzalimi binatangnya pun aduh. Kau keluar. Biar aku bawa kereta. Gila anjing bawa kereta tu. Kau keluar. Ha, keluar kau. Gigit. Weh, kau buat apa gila? Gila. Itu bukan gigit tu, tu rogol. Gigit bontot. Okay, bye guys. Thank you for watching again. Last for the last time.